tugas je tangkap anjing Dan saya tanya dia Sekarang cik nak tangkap saya ke apa? Tu Kalau cik nak tangkap saya Silakan tangkap saya Nak bawa pergi mana? Balai polis nak pergi mana? Aa, silakan okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Zalharina binti Sairan Yang dilahirkan pada 27 September 1981 di Bakri Johor. Awal persekolahan saya di sekolah rendah Perempuan Sultan Abu Bakar Muar Johor. Kemudian saya lanjutkan ke Sekolah Menengah. Sekolah Menengah Perempuan Sultan Abu Bakar juga di Muar Johor. Kemudian saya lanjutkan pelajaran saya di diploma di Cosmopoint Muar Johor. Lanjutkan lagi pelajaran saya di Universiti Malaysia Sabah. Di Kota Kinabalu Sabah selama 3 tahun. Dan saya teruskan... Pengajian saya di uh, Maktab Perguruan Tawau di Tawau Sabah selama satu tahun. Okay, kemudian saya membuat latihan pra-persekolahan iaitu praktikum di Sempurna Sabah selama tiga bulan. Okay, tempat pertama saya posting adalah di daerah Pitas Sabah, SK Pekan Pitas selama 2 tahun. Kemudian saya minta pertukaran dan dapatlah di SK Taman Sri Andalas ni selama 14 tahun. Pengalaman saya berada di Sabah tak lama dalam 8 tahun je lah. Masa sekolah menengah saya teringin nak keluar daripada rumah, nak cari pengalaman lain, nak teringinlah nak belajar dekat U apa semua. Jadi saya pun Mohonlah Bora UPU tu Sekali je lah ha, Kemudian saya isi Yang pertama sekali memang saya isi ke Sabah Kemudian saya isi yang ke Sarawak pula Tapi rezeki saya dapat ke Sabah Jadi saya meneruskan pengajian saya Di Universiti Malaysia Sabah Dalam jurusan teknologi seni visual Pengalaman saya kat sana memang Banyak sangat tu taklah Tapi semuanya yang manis-manis lah saya dapat rakan-rakan yang baik, housemate yang baik. Pengalaman saya membuat projek lukisan bersama-sama dengan rakan-rakan lah. Waktu tu memang tak ada fikir nak selesa ke, nak bercantik-cantik ke. Walaupun kami berjauhan tapi kami erat lah. Kami selesa di sana. Okay, kemudian saya lanjutkan pelajaran di Maktab Perguruan Tawau adalah sebab yang pertama, dia adalah cita-cita mak saya sebenarnya. Saya merealisasikan cita-cita mak saya. Jadi saya pun minta lah permohonan tersebut dan Alhamdulillah rezeki saya pun dapat. Sebelum saya konvo, saya dah dapat untuk temuduga dan diterima masuk ke Maktab Perguruan Tawau. Pengalaman di sana seronok. Walaupun kami punya Maktab dalam ladang kelapa sawit tapi kami seronok walaupun sana dia punya pembangunan dia kurang sikit tapi alhamdulillah kami semua dapat survive lah. Okey, kemudian saya teruskan pengalaman praktikum saya di Sempurna. Saya dapat sekolah di pulau. Nama sekolah tu SK Pulau Bumbum. Jadi saya kena naik bot merentas laut dalam masa 30 hingga 40 minit. Okey, barulah sampai ke sekolah tu. Jadi ah uh, itu pengalaman manislah uh, selama 3 bulan. Memang seronok kat sana dan mereka pun menyambut gembiralah dengan kedatangan kami walaupun kami ni orang semenanjung ataupun uh, orang luar jadi mereka pun tak adalah berkira apa-apa. Okey, seterusnya posting pertama di SK Pekan Pitas. Okey, pengalaman yang itu lain pula setelah saya berada di Tawau sempurna kemudian saya balik ke Kota Kinabalu Kota Kinabalu tu sebab saya ada masih lagi ada kawan yang menyambung pengajian master jadi saya tumpang kat rumah dia selama beberapa bulan sebelum saya dapat posting perjalanan hampir mengambil masa 3 jam dari Kota Kinabalu ke pitas ah 3 jam. Ah itu pengalaman dia. Kami panggil jalan kena gigit sebab banyak lubang. Ah kena elak-elak. Dia banyak jalan kampung tapi suasana dia okey, tak ada masalah. Pada saya saya tak ada masalah. Saya okey je. Itu posting 2009 hingga 2011. 2 tahun di sana rakan-rakan di sana alhamdulillah sangat baik dan membantu. Ramai juga rakan-rakan dari semenanjung yang Seronok duduk sana. Yang daripada bujang. Aa, sampai berumah tangga. Sampai ada anak. Masih lagi duduk di sana. Aa, mereka sangat seronok lah. Tapi sebab saya. Mengikut suami. Berpindah mengikut suami. Jadi saya dapatlah. Berpindah ke negeri Selangor. Kalau ikutkan. Ditempatkan tempat lain. Tapi sebab tempat lain tu tak ada kekosongan dan diberi kata pilihan sama ada nak terima atau tidak apa-apa pun terima je dulu kemudian baru kita fikirkan apa yang boleh dibuat saya berada di SKTSA ni adalah pada tahun 2011 bulan 9 2011 saya dapat pertukaran redeployment ke sekolah ini pertama yang saya jumpa adalah cikgu Hud masa tu dia sangat baik macam bapa-bapa. Dalam masa yang sama dia tegas. Rakan yang awal saya mendapat penerimaan adalah Cikgu Zurida. Dia yang welcome saya lah sebab saya orang baru dan dia rasa macam okey saya ni perlu dia macam di, diberi support lah okey supaya tak adalah rasa seorang-seorang kan jadi Seterusnya saya bersama dia lah, dia yang perkenalkan saya kepada rakan-rakan lain, cikgu-cikgu lain, keadaan di sekolah ni macam mana, sekolah ni memang besar dan jumlah muridnya pun ramai. Memang saya agak terkejut sedikit sebab sekolah sebelum ni saya berada di sekolah kampung, walaupun nama sekolah tu SK Pekan. Tapi pekan dia adalah pekan kampung lah. Ha, sekolahnya masih menggunakan lantai papan. Muridnya pun kurang. Maksudnya jumlah murid keseluruhan di sekolah sebelum ni sama dengan jumlah tahun 1 sekolah ni ada mm, 300. Ha, sekolah yang sebelum ni tak sampai 300 pun. Dari tahun 1 sampai tahun 6. Ha, dalam 200 lebih, 200 setengah macam tu lah. Ha, jadi saya agak macam... Wah, datang sekolah besar, sekolah banyak bangunan. Alhamdulillah saya dapat menyesuaikan dirilah dengan rakan-rakan yang lain dan alhamdulillah saya berada di sini selama 14 tahun. Pengalaman selama saya berada di sini adalah kerjasama bersama rakan-rakan. Memanglah setiap program, setiap perkara tu ada dia punya kekurangan dan kelebihan tapi saya Rasa kekurangan tu tak adalah yang teruk sangat ke apa kepada saya, saya okey je. Apa-apa pun program, apa-apa pun uh, perkara, saya anggap benda tu positif. Sebab kita nak nak bersama rakan-rakan ni dalam jangka masa yang sama. Jadi kalau kita tak, apa, tak fikirkan positif, tak fikirkan benda baik, Memang sampai bila-bila pun kita tak kalah nak bermusuh, nak bermasam muka kan. Hari-hari pun jumpa rakan yang sama, orang yang sama. Jadi buruk baik tu saya rasa itulah pengalaman yang saya seronok lah, saya sukalah. Ha, pada saya manis je, tak adalah yang tak manis. Kita tak nak orang buat buruk kat kita, kita jangan buat buruk kat orang. Ha, Itu je lah pada saya. Pengalaman manis saya, saya rasa murid yang boleh membaca. Itu pengalaman yang saya seronok lah Murid-murid dapat boleh membaca Boleh mengeja Walaupun mereka daripada kelas belakang Ataupun kelas tengah Tapi mereka ni ada bermacam-macam Aras pembelajaran Jadi kita sebagai guru Kita kena dorong mereka lah Sampai mereka boleh Meningkatkan tahap penguasaan mereka lah Dan saya sebenarnya suka mengajar di kelas belakang Bukan saya tak suka dengan kelas depan Tapi pada saya kelas depan ni cabaran dia lain. Yang kelas belakang ni cabaran dia lain. Ha, tapi lebih saya lebih sukalah dengan kelas yang belakang ni. Ah ha. ha, untuk yang tahun ni ha, saya mendapat seorang anak murid yang sangat istimewa iaitu Muhammad Haras Okey, ha, dia ni ada autisma tapi pada saya dia taklah teruk sangat dia mild autisma. Kami suka bergaduh. <laughs> Sebabnya bergaduh saya nak push dia untuk dia duduk diam ataupun sekurangnya dia bersikap positif ke baik ke tapi dia punya sikap ni adalah bercanggah dia tak suka kita Uh, marah, dia tak suka kita cakap kasar-kasar. Dia nak kita cakap baik-baik, cakap lembut. Tapi kadang-kadang kita ni sebagai guru dengan nak kawalan kelas yang lain, murid yang lain dalam masa yang sama memang tak sabar. Memang, iih, uh, kan? J Tapi oleh kerana lama-lama tu kita dah tahu rentak dia macam mana, kita dah tahu cara dia macam mana. So kita nak tak nak dalam keadaan panas membara pun kita dengan dia kena cakap baik-baik. Okey, baik. Kena lebih bersikap yang sangat sangat lemah lembut. Ha supaya dia boleh bersama kita, boleh dengar cakap kita. Ha, itu cabaran cabaran saya pada ha, murid bernama Muhammad Haras untuk tahun ini ha, yang tahun-tahun sebelum ni pun ada juga. Ha, Cuma dia tak berapa ha, membimbangkan. Bukanlah kata Haras ni teruk tapi dia boleh masih boleh lagi di dikawal lah ha, tu maksud saya. Okey pengalaman pahit aa, bersama ibu bapa murid nak kata pahit sangat tu taklah pahit sangat. Kisahnya mereka ni murid berbangsa India. Masalah dia dengan saya bila kita tanya dia tak nak bercakap. Okey, dia tak nak bercakap tu maksudnya dia gunakan kawan untuk jadi orang tengah. Jadi bila kawan dia pun tak boleh nak berbahasa Melayu dengan baik Jadi kita tak tahu apa sebenarnya yang dia nak sampaikan Pada masa tu saya biarkan je lah Sebabnya dia tak ada beria-ia nak nak kita selesaikan Jadi saya pun okay diamkan Kemudian masa tu yang saya ingat Sukan tahunan Bapa dia datang terus marah saya Dia tanya saya Dia kata Cikgu mana budak yang aa, usik anak dia Dia nak pergi cari budak tu Cara dia cakap tu dengan suara yang kuat tiba-tiba depan muka terus cakap macam tu. So, saya pun otomatik pun naik angin jugalah. Saya cakap dengan dia, okey cik. Macam mana saya nak cari budak tu? Anak cik pun tak ada bagi tahu info siapa yang buat. murid lelaki ke, murid perempuan ke, tahun berapa, kat mana apa semua. Tak ada bagi tahu. Kenapa tiba-tiba dengan cik dia bagi tahu? Bapak dia pula Sound lah kat saya. Dia kata, cikgu ni cikgu ke polis? Aa, banyak sangat soalan. Saya cakap, memanglah itu soalan yang penting pun. Nak tahu apa kejadian. Okey, sekarang kita nak cari dalam keadaan murid yang tengah huru-hara nak pergi ke padang ni, siapa yang mengaku agaknya. Saya cakap macam tu. Dan dia terus marah saya. Dia marah saya. Dia kata, ah, inilah cikgu. Dia kata, ah, tak bertanggungjawab. Bila dia cakap macam tu, saya pun lagi lah rasa macam, Geram lah memanglah dia sedikit badan besar apa semua Tapi janganlah tuduh orang macam tu Saya pun terus cakap dengan dia uh, Encik pun kena fikir Encik masuk dalam sekolah Tiba-tiba nak marah Tiba-tiba nak tanya soalan macam tu Nak tuduh saya tak ber bertanggungjawab uh, Encik boleh buat aduan ke pejabat ke pentadbir Kalau nak suruh saya cari sekarang ni Saya memang tak nak cari Sebabnya uh, anak Encik tak ada bagi info apa-apa pada saya Ha, kenapa dengan saya, saya dia tak nak cakap tapi dengan cik dia cakap macam-macam. Kemudian dia ugut saya pula. dia kata? Ha, dia dari jabatan ni tugas dia tangkap anjing. Dan saya tanya dia, sekarang cik nak tangkap saya ke apa? Tu kalau cik nak tangkap saya, ha, silakan tangkap saya. Ah ha, nak bawa pergi mana? Balai polis nak pergi mana? Ha, silakan. Dan kemudian masa tu ah ha, isteri dia pula masuk campur. Isteri dia cakap suruh saya sabar. Saya pula cakap Kenapa pula saya yang kena sabar? Patutnya yang sabar suami dia lah sebab tiba-tiba masuk dalam kawasan sekolah nak tuduh saya macam-macam. Sedangkan anak anak dia tak ada beritahu apa-apa. Dan -apa. ha, Masa tu habis macam tu lah saya cakap okey saya pun minta maaf Kalau tak puas hati boleh pergi ke pejabat Pergi isi borang, pergi mengadu, pergi apa ha, Nak suruh polis datang tangkap saya pun tak ada masalah Nak suruh saya buang daerah pun tak ada masalah Pergilah ha, Kemudian barulah dia beransur reda Kemudian dia pun macam baru terfikir kot nak minta maaf apa, -apa semua Habis macam tu lah pengalaman dia tu tak habis kat situ dan dia ada buat lagi satu hal. Masa tu saya tak ada, saya MC. Dia datang nak ambil anak dia. Tapi dia gunakan anak dia lagi seorang untuk datang. Dan waktu dia nak datang tu adalah waktu sekolah dan telah di saya dah bagi amaran supaya nak datang boleh tapi kena tulis nama dekat pejabat untuk urusan keluar tapi bila dah 2 3 kali dia datang ambil tapi tak ke pejabat dia terus balik ha, saya bagi tahu dekat cikgu yang ada di kelas masa tu saya cakap jangan bagi anak dia keluar ah ha, dan masa itulah terjadinya penglibatan polis sebab anak yang dia nak ambil ni ada sedikit pengaruh Uh, Alkohol... Jadi dia datang tu... Dia nak ambil adik dia dekat kelas... Nak bawa keluar... Dengan alasan nak bawa pergi makan lah... Nak bawa pergi uh, jalan lah... Sebab tak jumpa... Dia punya alasan tu tak logik... Kes tu jadi kes polis dan... Saya cakap dengan dia... Tak boleh kena... Kena apa-apa kena bagi tahu sekolah... Sebab ni waktu sekolah... Jadi dia tak terima... Saya ada juga tanya dia... Kenapa nak bawa anak ni ambil awal macam tu... Apa masalahnya dia tak nak cerita... Dia marah saya dia kata... Jangan masuk campur hal lah dia. Saya cakap, kenalah masuk campur sebab ni anak murid saya dalam waktu sekolah. Sedikit sebanyak saya kena tahu apa masalahnya. Lepas tu dia macam, okelah okay dia tak ambil anak dia. Tapi sekejap je dalam 3-4 hari macam tu je. Ha, lepas tu dia mula balik. Tapi dia guna orang lain pula. Ha, dia marah cikgu semua. Dia ugut cikgu semua. Nak itu, nak ini. Jadi kita pun terpaksalah libatkan polis lah untuk keselamatan kita juga kan dekat balai polis lah mereka selesaikan hal mereka tu. Nah, itu je lah pengalaman yang pahit tapi geram tapi pengajaran juga pada saya. Ha, untuk lebih berhati-hatilah dalam kita nak apa berkomunikasi berhubung dengan ibu bapa ni. Ha, sebabnya kita memanglah di sekolah kita nampak kita rasa macam kita ni ada kuasa. Tapi bila kita berhadapan dengan ibu bapa ni, kita kena ada gap jugalah. Kena ada satu cara yang jangan terlebih, jangan terkurang. Dalam masa yang sama, kita nak dia ikut arahan kita. Tapi dalam masa yang sama, kita tak nak dia rasa macam kita ni nak suruh-suruh dia. Ha, tu tak boleh, ni tak boleh. Ha, macam itulah maksud saya. Ha, okay. Okay, pertama sekali, saya nak ucapkan kepada semua rakan-rakan guru saya. Terutama sesi petang banyak membantu saya ha, sebagai seorang guru yang memegang jawatan penyelaras transisi. Ha, semua pun tahu transisi tu program dia bukan sehari dua, ha, biasanya sebulan lah. Rakan-rakan sesi petang ni sangat-sangat banyak membantu saya. Pandangan, cadangan, cara kerja, tunjuk ajar, okay, apa yang sesuai, apa yang tak sesuai. Saya memang sangat-sangat berterima kasih banyak-banyak sebab sama-sama bantu dalam menjayakan program tersebutlah. Itu adalah memang sangat-sangat kenangan manis. Selama saya memegang jawatan sebagai penyelaras transisi, program tu memang sebulan eh. Ha, nak handle sebulan. Pengalaman pahit manis saya sebenarnya dalam mengendalikan program tu. Dan terima kasih tak terhingga. Okey, kepada ah barisan pentadbir terutama aa, guru besar puan Saadia atau puan D saya ucapkan terima kasih juga aa, dengan tunjuk ajar puan dalam saya menguruskan program saya menghasilkan kertas kerja yang yang lebih baik yang lebih menarik aa, kepada puan Fitra Dila penolong kanan pentadbiran saya juga mengucapkan terima kasih kepada puan kerana membantu saya dalam menguruskan, memberikan pandangan, cadangan dan tunjuk ajar dalam menguruskan program yang saya laksanakan lah, yang saya kendalikan. Tunjuk ajar puan tu sangat-sangat berguna dan saya rasa memang sesuai lah puan diberi jawatan pentadbiran. Kepada puan Bibi Fatimah, penolong kanan hal ehwal murid atau HEM, terima kasih juga kerana sentiasa memberi tunjuk ajar saya dalam urusan murid-murid iaitu sama ada kehadiran murid, sasiah murid, apa-apa perkara yang melibatkan murid Puan Bibi Fatimah sangat-sangat membantu dan memberi kerjasama yang baiklah okay, kepada Puan Malinda, penolong kanan core curriculum Terima kasih Puan kerana memberi peluang kepada saya menjadi guru penasihat kepada unit-unit koko seperti Pandu Puteri Tunas, kelab kebudayaan dan sukan permainan hoki. Walaupun sukan permainan tu saya kurang melibatkan diri tapi sekurang-kurangnya tunjuk ajar dan kerjasama daripada kawan-kawan semua sangatlah saya hargai. Kepada Encik Muhammad Ridwan, penolong kanan petang, kerjasama Encik sangatlah saya hargai iaitu dalam menguruskan dalam mengendalikan program transisi. Tanpa encik saya rasa program ni berjalan tapi tidaklah ada manisnya. Sekurang-kurangnya program ni ditambah baik, diberi cadangan penambahbaikan ataupun mana yang kurang, mana yang ter terkilaf diperbaiki dan ditambah baik. Dan kepada rakan-rakan guru sesi pagi, kerjasama anda juga saya amat hargai membantu saya memberi tunjuk ajar kepada saya apa yang perlu buat dalam sesuatu program atau sesuatu perkara terima kasih sangat-sangat kepada warga SKTSA terutamanya kepada rakan-rakan tugas aa, pembersihan saya juga sangat-sangat hargai kerana setiap kali masuk kelas kelas telah disapu bersih telah dikemaskan jadi saya sedikit sebanyak banyak bukan sedikit banyak membantu saya menguruskan kelas tu supaya kelas tu sentiasa bersih ha, tanpa anda semua saya rasa sekolah SKTSA ni taklah seceria sekarang ha, tak seindah sekarang Okay, kepada semua murid-murid, cikgu ucapkan terima kasih juga banyak-banyak kerana kamu telah banyak memberi pengalaman dan pengajaran kepada cikgu dalam mengendalikan dan menguruskan murid-murid. Sikap kamu yang malas membaca ke, yang malas menulis ke, yang suka buat perkara-perkara yang kurang baik tu aa, memberi pengalaman kepada cikgu macam mana nak uruskan, macam mana nak handle dengan murid yang berkeadaan macam ni. Dan cikgu harap kamu belajar rajin-rajin, jangan malas, jangan banyak main, jaga adab, jangan lupa, jangan tinggalkan solat. Yang pandai solat tu teruskan, cari masa, terutama waktu rehat, kamu boleh pergi ke solat. Janganlah waktu menulis tu tiba-tiba nak solat. Janganlah macam tu, maknanya kamu kena carilah masa yang sesuai. Cikgu harap kamu dapat meningkatkan prestasi pembelajaran kamu lah hingga peringkat yang tertinggi. Cabar diri kamu untuk lebih berjaya. Cikgu harap itu je daripada kamu amalan baik untuk diri kamu juga. Untuk semua warga SKTSA, salam sayang. SKTSA great and excellent. Saya sayang kamu semua.